Jelas. Jalan, Miss. Boleh jelas. Okay, alright. Waalaikumsalam. Ah, ya, ya. Okay. Alright, so hari ni kita sambung chapter 2, 2.1. Kalau sempat, kita salam, Miss. Boleh habiskan 2.1. Okay. So, kita dah tengok basic untuk indices dengan certs. And then hari ni kalau sempat kita akan cover untuk basic log, which is properties of logarithm, dan juga equation melibatkan ketiga-tiga ini. Okay, so kita dah tahu dah macam mana nak express the rules of indices, explain the meaning of set and its conjugate, and then kita dah tahu juga perform algebraic operation on sets. Belum lagi, ini kita akan buat hari ni. Okay. Alright, so basic indices, basic sets, basic log ni penting untuk ketiga-tiga equation nanti. Okay, so kamu kena tahu juga lagi-lagi properties yang tiga ada kat sini lah. Tiga properties yang ada kat sini semua kamu kena tahu. Okay, bukan tahu dan hafal lah, kamu kena faham untuk applykan dia juga. Alright, so kita sambung terus. Kita dah tengok set. Macam mana nak buat set, macam mana nak simplifykan set. So hari ni kita tengok macam mana nak rationalizekan set. Okay, apa tu rationalize? So kalau kamu ingat kita belajar dalam complex number, which is saya ada A plus BI, the conjugate of A plus BI ialah A minus BI. Okay, konsep yang sama dekat sini, rationalizing the denominator. Sebelum tu kamu kena tahu kenapa kamu kena rationalizekan kamu punya set. Sebab kalau kita ada contoh 2 square root 3. Okay, kalau, kenapa dia lagging? Alright, kalau kita ada 2 over square root 3, kalau kamu ambil calculator kamu, kamu tekan 2 over square root 3, calculator yang baru, kamu akan dapat jawapan dekat sini ialah 2 square root 3 over 3. Okay, kenapa? Sebab ini ialah simplified version of ini. Okay, maksudnya bila kita jumpa fraction bawah the denominator, itu bukan final answer kita. Itu belum dirationalizekan lagi. So kita kena rationalizekan untuk dapatkan final answer dia. Kalau kamu biar jawapan kamu macam ni, sama macam kamu biarkan jawapan kamu 8/4. Okay, contoh. Kita tak biar 8/4. Tukarlah sikit. 4/8. Okay, kita tak biarkan jawapan kita 4/8. Kita akan tukarkan dia jadi 1/2. Okay, sama konsep dia dekat sini. So kita mesti kena rationalize kan. So ada dua cara untuk rationalize kan. By multiplying by itself. Okay, contoh dekat sini. Kita ambil teruslah. Example 6, 5 over square root 3. Kamu tengok fraction, ada square root di bawahnya, ada set di bawahnya. So by multiply it by itself. So konsep yang sama macam multiply by conjugate yang kita belajar dalam complex number. So kat sini kita akan multiplykan ini by itself, which is square root 3 ni. Kita akan darabkan square root 3 over square root 3. So 5 times square root 3, kita dapat 5 square root 3. Square root 3 times square root 3, kita dapat over 3 lah. So sekarang pentinglah untuk kamu tahu basic set kamu. Right? So ini satu. Okay, sama juga kita tengok example B. Kat sini kita ada 2 square root 7 sebagai denominator dia. Okay. Nak darab dengan 2 square root 7 boleh, nak darab dengan square root 7 sahaja boleh. Tak ada masalah. Okay. Square root 7 sahaja. Contoh kita darab dengan 2 square root 7 lah. Tak nak lah. Darab dengan square root 7 sahajalah. Square root 7 over square root 7. Okay. So square root 3 times square root 7, kita dapat square root 21. 2 times 1 dapat 2. Square root 7 times square root 7, kita dapat 7. So kat sini akan jadi 2 times 7, which is jadi square root 21 over 14. Okay, so that is how we simplify set. Okay, fraction with set. Ataupun dalam bahasa lain dia, rationalize lah. Okay, rationalizing the set. Rationalizing the denominator. Alright, so sekarang, itu kalau ada satu set. Macam mana kalau kita ada dalam bentuk macam ni? Okay, A plus square root B, contoh. Okay, so membawa kepada cara yang kedua, which is kita perlu multiplykan by its conjugate. So macam saya cakap tadi, kalau complex number, kalau ini complex number kamu, conjugate dia kita tukar sign yang di. Okay, berbeza sikit bila kamu jumpa square root A plus square root B. So conjugate dia, apa yang kita buat dekat sini ialah kita perlu tukar sign yang di tengah-tengah.
Okay, sign yang di tengah-tengah. Mungkin ada yang belajar. Contoh saya ada 1 minus square root 3. So conjugate dia ialah 1 plus square root 3. Okay, alright. Sama juga kalau saya ada square root 2 plus square root 3. Conjugate dia ialah square root 2 minus square root 3. Okay. Sama juga konsep dia kalau saya ada negative square root 3 plus 1. Okay. Mungkin ada yang belajar, yang pernah belajar yang kamu kena tukar sign dekat set kamu. Okay. Dua-dua pun boleh. Tapi kita nak mudahkan kerja kita bila kamu cari conjugate of set, kita hanya tukarkan sign yang di tengah-tengah sahaja. Okay. Tukar sign yang di tengah. Negatif jadi positif, positif jadi negatif. Jadinya yang di sini akan jadi negatif square root 3 minus 1. Okay. Tukar sign yang di tengah-tengah sahaja. Ataupun kalau lagi tak nak confuse, kamu boleh jalan terbalikkan dia. Sama dengan 1 tolak square root 3, which is conjugate dia ialah 1 plus square root 3. Okay. Tapi nak senang ingat, darab sahaja, tukar sahaja sign yang di tengah-tengah. Okay. Alright. So konsep yang sama, kiranya di sini kita perlu multiply by its conjugate. So kita tengok denominator kita 5 minus square root 3. Jadi conjugate of 5 minus square root 3 ialah 5 plus square root 3. 5 plus square root 3. Okay. So tugas yang paling besar kita perlu buat dekat sini ialah make sure kita tak tersalah kira. Okay. Lagi sekali saya ingatkan sangat-sangat-sangat penting untuk kamu tahu properties of set kamu, basic set kamu. Okay. Apa basic set tu? Ah, inilah semua ni. Semua ni si ada additional rules lagi. Okay, ini penting untuk kamu tahu. Okay, so kita buat perlahan-lahan satu-satu. 2 square root 3 times 5. Kita akan dapat 10 square root 3. Okay. 2 square root 3 times square root 3. Tambah 2 times 3. Okay. 2 times 1 kita dapat 2, square root 3 times square root 3 kita dapat 3. Okay, denominator. Nak expand satu-satu tak ada masalah, boleh. 5 darab 5, 25. 5 square root 3, tolak 5 square root 3, tolak 3. Boleh, tak ada masalah. Ataupun pakai konsep kita mudahkan apa yang susah. Kita ada A plus B, A minus B is equals to A square minus B square. Alright. Minus kan? Ini bukan complex number. Kalau complex number dia akan jadi plus. So sekarang kita ada A minus B, A plus B. Kita boleh simplifikan. Kita ada A square minus B. Kamu kena ingat kat sini B kamu ialah square root 3. So square root 3 squared. Okay. So simplifikan kita ada 10 square root 3 plus 6. Di bawah dapat 25 minus 3, which is 22. Okay, jangan tinggal jawapan macam ni, mesti pecahkan dia. Okay, mesti kena simplifikan. So, 10 over 22 kita dapat 5 square root 3 over 11. 6 over 22 kita dapat 3 over 11. Okay, sampai situ sahajalah. Right, selagi kamu boleh simplifikan, kita akan simplifikan. Okey. Boleh faham setakat ini? Jelas ke tidak? Boleh. Okay. Jelas, Miss. Okey. Janganlah. Sabar-sabar. Okey. Kalau siapa-siapa nak tanya soalan ataupun saya tersalah kira, tersalah tulis, saya shock sendiri kat sini, interrupt je. Aku angkat je tangan. Okey. Alright, kita cuba lagi example 7. So lagi sekali kita recap, rationalize set. Kita darab dengan conjugate, tukar sign di tengah. Tukar sign di tengah. Okay, tak perlu tukar di set pun, tukar di tengah sahaja. Okay, alright, kita cuba. Satu lagi soalan. Saya tak nak cuba soalan ni, saya nak cuba soalan ni, B. Okay, soalan A kamu boleh cuba sendiri, which is jawapan dia ialah -6. Negative 6 jawapan dia. So tak semestinya jawapan dia dalam terms of square root. Okay, tak semestinya. Boleh dia jadi nombor sahaja. Okay, alright. Okay, akan ada orang yang tanya ataupun akan ada orang yang buat, boleh ke samakan denominator? Boleh, tak ada masalah. Tapi kena baca soalan dulu. Kalau soalan kata simplify sahaja,
yes, boleh samakan denominator. Tapi kat sini soalan specifically minta kamu rationalisekan. Okay, so kena rationalisekan lah. Alright, kita cuba soalan B. Square root 3 plus square root 2 over square root 3 minus square root 2 plus square root 2. Banyak betul square root. Okay, kalau kamu punya basic tentang square root, tentang set tak kuat, kamu akan takutlah tengok soalan ni. Okay, tapi tak ada apa yang kita takutkan. Kita cuma takut mati je. So dekat sini kita perlahan-perlahan. Square root 3 plus square root 2 square root 3 minus square root 2. Di bawah fraction ada denominator. Eh, ada square root. So kita kena darab dengan conjugate dia. Which is apa kawan-kawan? Nak darab dengan apa ni? Square root 3 plus square root 2 over square root 3 plus square root 2. Okay, biasakan buat bracket supaya kamu ingat nak darabkan dia. Okay, dan jangan lupa ada satu lagi kat sini, plus square root 2. Okay, yang ni tak payahlah, tak payah simplifikan, tak payah rationalisekan. Dia akan sahaja dia sebagai square root 2. Okay, so sekarang kita simplifikan. Nak darab masuk? Boleh, tak ada masalah. Satu-satu. Which is ataupun itu sebenarnya sama dengan square root 3 plus square root 2 square. Okay, saya ada soalan. Square root 3 plus square root 3, square root 3 plus square root 2 square. Adakah sama dengan square root 3 square plus square root 2 square? Sama? Tidak. Tidak. Okay. Tidak. Kita kena buat apa? Expand satu-satu. Ah, saya jawab. Expand satu-satu. Square root 3 square dapat 3. 2 darab square root 3 darab square root 2 dapat 2 square root 6. Square root 2 square dapat 2. Okay? Salah eh? Ini salah. Which is akan ada yang buat. So saya tak nak pun. Saya tak nak pelajar saya buat ini. Okay? Ini ialah common mistake, common misconception dalam cert. Okay? Kadang-kadang kamu tahu tapi bila kamu in a rush, kamu main buat je. Okay, so bertenang dan ambil masa untuk kita kira betul-betul. So nak buat macam tadi boleh ataupun nak expand satu-satu boleh. Ini dapat 3. Kita ada square root 6 tambah square root 6 tambah 2. Bahagi yang di bawah macam tadi A plus B, A minus B. So A kita ialah square root 3. So kita ada square root 3 square minus square root 2 square. Jangan lupa kawan kamu kat belakang ni ada satu lagi. Okay, so kita simplifikan. 5 plus 2. Ah, ini pun akan ada yang tak ingatkan nanti. Ini 3 dengan 2 boleh tambah dapat 5. Square root 6 tambah square root 6 dapat berapa? 2 square root 6. 2 square root 6. 2 square root 6. Okay. Di bawah 3 telak 2 sama dengan 1 je lah. Tambah square root 2. Okay. Alright, so sekarang boleh tambah ke tidak? Tidak. 5 tambah 2 square root 6 tambah square root 2. Boleh simplify lagi? Tidak. Alright. Tidak. Tak nak tampak sangat tak confident. Tidak. Okay. Tak boleh. Tak boleh simplify. So tak boleh simplify sampai sini je jawapan kamu. Okay. Jangan rasa takut sebab dia ada 3 terms kat situ. Dia memang tak boleh simplify dah. Okay. So tak boleh simplify, janganlah simplifikan lagi. Jangan bagi jawapan yang salah lagi. Sedangkan jawapan kamu dah betul. Okay, so itu rationalizing set. Okay, very basic. Nanti yang susah-susah kamu buat sendiri. Okay, alright. Ada soalan setakat ni? Tak ada? Boleh, Miss. So kita sambung terus ke logarithm. Okay, sama juga logarithm. Sangat-sangat-sangat penting. Okay, dalam mathematics, kalau kamu pelajar mathematics, kamu pelajar yang pernah belajar mathematics, log ni benda yang biasalah. Benda yang basic. Okay, alright. So, kita ada common log, kita ada natural log. Macam apa yang kamu tengok dekat nota ni. So, common log tu apa? Common log basically-nya ialah log base 10. Okay. Base 10. So, apa pula base ni? Contoh saya ada log A, B equals to X. Ini kita panggil sebagai base. Okay. Yang di bawah tu kita panggil base. Kalau kamu tengok dalam bentuk indices ini, indices kita ataupun saya pakai nombor lah senang. 2 cube sama dengan 8.
Okay, 2 cube equals to 8. Ini kita panggil sebagai base. Okay. Bila kita tulis dalam log pula, dia akan jadi log 28 sama dengan 3. Which is, ini kita panggil sebagai base. Right? So macam mana nak tukarkan yang atas ni menjadi yang bawah? Itu pun basic dalam log juga. Kalau kita tengok dekat sini, yang besar ni saya dah tulis dah, kita ada, kita tengok dalam bentuk indices lah. A to the power of x equals to b. So dekat sini dia akan jadi log a b equals to x. Okay. So sini base, sini kena jadi base. Ha, yang kamu ingat senang, kita tendang je lah ini. B ni kita tendang ke sebelah sana. Okay, tendang. Make sure kena ingat eh. Kalau tak ingat, ini kamu ingat ni. Yang ni dah tentu-tentu kalau kamu tekan calculator, kamu tahu jawapan dia apa. Alright. Ini paling basic dalam log. Okay. So, kita dah tahu log. Kalau dia tulis log 2. Okay, dia tak tulis base berapa. Itu ialah log 10 lah. Itu natural log kita panggil. Okay, natural log. Kalau macam ni saya tulis log 28, base dia ialah 2 lah. Right, kalau saya tulis log 2 sahaja, base dia ialah 10 lah di situ. Okay, kalau kamu tekan calculator kamu log sahaja tu, itu ialah base 10. Ini kita ada satu lagi. Ln. Okay, ln x. Saya sebut ln. Ln. L-N. Ataupun L-O-N lah cara sebutnya. Okay, jangan ada yang tulis I-N. Okay, saya tak nak ada pun yang tulis I-N. Kita tak sebut in. Okay, dia ialah ln. Nama pun natural logarithm. Okay, ln. So, ln ni apa pula? Okay, ln ni ialah log. Properties yang sama, konsep yang sama, bezanya base dia sahaja. Okay, contoh saya ada ln x. Okay, dia masih lagi log tapi base dia ialah exponent x. Base dia ialah exponent. Okay, tapi kita tak tulis cara macam ni. Kita terus tulis ln x dekat situ. Okay, so itu dua benda lah. Kita ada common log, kita ada natural log. Okay, kita terus kepada example 8. Write down the expression for a log in a suitable base. Right, kita ada indices. Saya dah tulis pula dekat situ. 2 cube equals to 8. So apa yang kita nak buat sekarang, kita nak tukarkan dia kepada log. So log, ingat base mesti kena base. So ini ialah base 2. Ini base 2. Okay, so ini ialah 8 sama dengan 3. Okay, so log 2, 8 sama dengan 3. Okay, betul lah tu. Alright, so kita tendangkan di 3 tu pergi ke sebelah kanan. Okay, 3 ni kita tendang pergi sebelah kanan, kita dapatlah dalam bentuk log dekat situ. Alright, kita cuba pula soalan B. 3 square is equals to 9. So nak change ke base, kita akan dapat log. Base kita 3 dekat situ, base kat sini mesti 3. Okay, tendang 9 pergi depan, kita ada 9 sama dengan 2. Okay, soalan C. Soalan C lain pula sikit. Tapi boleh je, sama je. Kita boleh tukar dalam bentuk indices yang simple. Which is kita naikkan atas dekat sini, kita ada 5 power negative 1 equals to negative 2. Okay, balik semula kepada konsep indices. Kat sini kita darabkan power dia. 5 to the power of 2 equals to 25. Okay, nak tukar kepada log. Ingat ini base kamu. So base-nya mesti kena sama, base 5. Tendang 25 ke depan, tendang 2 pergi belakang. Okay, right, basic. Seterusnya, okay, boleh? Okay, boleh. Boleh, Miss. Boleh, alright. Okay, so next ialah properties of log. Inilah terpaling penting, sangat-sangat penting untuk kamu tahu. Okay, saya tahu semua orang dah belajar masa XPM, lagi kamu dah belajar masa SEM 3. Tapi kita recap balik, kita revise balik, kita revisit balik kita punya properties of log sebab dia sangat penting. Okay, kalau tak, kalau kamu tak tahu ni, kamu takkan boleh buat equation, log equation. Okay, so log x darab dengan y. So kalau darab, dia akan jadi tambah dekat sini. Log, saya bagi contoh lah kat sini. Saya bagi contoh, log 5 plus log 2 equals to log 5 darab 2. Which is sama juga dengan log 10. Okay. Saya ada soalan, adakah
log 5 darab log 2 sama dengan log 5 tambah 2. Sama ke? Tidak. Jangan macam-macam, jangan buat formula baru. Jangan. Okey, darab jadi tambah. Okey, nampak beza dia dekat sini. Dekat sini ialah single log. Dekat sini kita pecahkan dia. Okey. So contoh nombor 2, kalau saya ada log 3 tolak log 5, dia akan jadi bahagi log 3 over 5. Okey. Common mistakes lagi kat sini, adakah log 3 per 5 sama dengan log 3 per log 5? Kiri sama dengan kanan ke tidak? Tidak. Dengan macam-macam, tidak. Okey. Senang je, kalau kamu tak sure, kamu rasa macam dah lupa, dah tiba-tiba termakan semut banyak, lupa, kamu check je guna calculator kamu. Okey? Check je guna calculator kamu, value dia sama ataupun tidak. Okey. Seterusnya, kita ada contoh, saya ada log 2, 5 power 3. Ini paling penting, okey? Paling penting. Which is, kat sini kita nampak power dia, kat sini 3. Apa yang kita boleh buat ialah, boleh bawa pergi depan. Okey, which is dia akan jadi 3 log 2, 5. Power dia boleh bawa pergi depan. Okey, alright. So, soalan 4 ialah, biasalah ini log base sama dengan yang ini sama dengan 1. Okay, ini kalau guna calculator pun boleh tahu, tak ada masalah. Okay, and then kita ada log 1. Anything lah, base apa-apa log 1 sama dengan 0. Konsep yang sama juga untuk ln eh. Kalau saya ada ln E, apa jawapan untuk ln E? 0. 0? 1. Okay, kalau ln 1 equals to 0. Kalau ln E equals to 1. Sebab apa? Sebab tadi saya cakap ln ialah log base E. So log E, E sama dengan 1 lah kat sini. Okay? Right, so ingat dua benda ni. So nombor 6. Kalau saya ada log 3 squared. Okay, gabungan antara properties nombor 4 dan juga nombor 3. Okay, properties nombor 4 dengan nombor 3. So kalau kita simplify, power ni boleh pindah depan. So dia jadi 2 log 3, 3. Menggunakan properties nombor 3. Okay, menggunakan properties nombor 4, log 3, 3 ialah 1. Jadinya jawapannya ialah 2. Okay. Alright. So dan yang last sekali ialah basically kalau kita ada base yang sama, sabar ya, saya tulis sekejap. Okay, kalau kita ada indices, base and power dia ialah log dengan base yang sama, simplify kat sini terus jadi 3. Okay, alright. So itu contoh-contoh, dan yang terakhir, yang paling penting, semua yang paling penting kan, penting lah, yang ni pun penting juga, semua penting. Kalau kita nak tukar base, okay, tukar base sangat penting bila nak jawab soalan equation nanti. So make sure tengok betul-betul macam mana nak tukar base. Saya ada log 2, 5. Log base 2, 5. Saya nak tukar kepada base 3. So saya ambil base 3. Base 3. Sebab kita nak tukar kepada base 3. So yang di luar berada di atas. Yang di bawah, berada di bawah lah. Okay, so itu macam mana kita tukar base. So log 2, 5 is equals to log 3, 5 over log 3, 2. Okay, sama juga kalau kamu nak tukar apa-apa base pun lah, sama je konsep dia dekat situ. Okay. Kita terus pergi kepada X. Okay, so itu properties of log kita. Sikit je properties of log, tak banyak pun. Tapi dia boleh gunakan dalam pelbagai cara. Dia boleh campurkan sama. Dalam satu soalan tu boleh guna semua properties. So fahamkan, make sure tahu apply. Okay, jangan hafal lagi, okay? Jangan hafal. Alright, kita pergi example 9. Write the following as single logarithm. Single logarithm maksudnya dia nak satu sahaja. So basically kita apply kita punya properties. Kat sini ada tambah, kat sini ada tolak. So kita ada log. Lognya satu sahaja eh.
log dia satu sahaja. Lama pun nak dalam single logarithm. Okay. So kat sini dia akan jadi 6. Log 6 plus log 8 dia akan jadi darab. 6 times 8. Minus dekat situ akan jadi bahagi. Bahagi dengan 12. So 6 times 8 divided by 12 kita ada log 4. Okay, log 4. Okay, kesalahan yang selalu dilakukan. Jangan lakukan. Saya bagi tahu supaya jangan lakukan. Jangan kamu buat pula. Bukan macam ni eh. Log 6 darab log 8 bahagi log 12. Do not. Tak payah do not lah. Wrong. Okay, jangan buat macam ni. Kita nak jadikan dia dalam single log sebab tu wujudnya property. Sebab kita nak kumpulkan semua dalam satu log. Okay, kamu jangan darabkan setiap log dekat setiap tempat berbeza. Okay. Alright, soalan B. Lon pula. Jangan takut tengok lon. Sama je. Dia dengan log ialah benda yang sama. So dekat sini minus. So saya bagi cadangan. Betul ke ni? 2 lon x plus 7 divided by x. Betul ataupun tidak? Tidak. Tidak. Okay, tidak. Okay. Depan lon kamu, depan log kamu mesti satu. Okay, so apa yang kita kena buat ialah kita kena hilangkan dulu ini. Koefisien dekat depan ni. So macam mana nak hilangkan dia, kita kena naikkan jadi power dia dulu. Okay, naik atas. So kita ada lon x plus 7 square minus lon x. Sekarang baru kita boleh guna properties nombor 1 dengan nombor 2. Okay, so simplify jadi x plus 7 square over x. Okay, right. So, macam mana log? Kita nak, untuk log lah paling senang. Saya tulis sini lah. Check. Nombor satu, base. Base paling penting. Okay, base mesti kena sama lah. Okay, mesti sama. Mesti sama. Same base. Okay, nombor satu. Benda yang pertama sekali kamu tengok soalan log, kamu kena tengok base sama. Okay, ini tak ada masalah. Base 10, ni log. Okay. So, nombor dua yang kita tengok ialah power dia. Okay. Power ataupun koefisien kita lah. Sama ada nak naikkan ataupun nak turunkan tu depends daripada soalan. Okay, depends dengan soalan tu minta. Macam konsep dekat sini dia nak jadikan single log. So, kita kenalah naikkan dia ke atas. Okay. So nombor tiga untuk log, kita kena check operation kita. Okay, apa operation tu? Ialah rules kita lah. Basically inilah nombor satu dengan nombor dua. Okay, properties nombor satu dengan nombor dua. So ini tiga benda yang penting untuk log. Okay, barulah kamu boleh ada idea apa yang kamu nak buat. Okay, macam kita buat kat sini. Kita check base. Base sama. And then kita check power dia. Ini tak boleh ada kat sini, so kita naikkan di atas. And then baru kita buat operation dia minus, jadi bahagi. Okay, kita tengok example 10. Without using calculator, simplify log to 32. Okay, so ini basically soalan A, B, C, properties nombor 3. 3 ke 6? 3 dan 6 lah. Bukan 3, sorry, 6, 6. Okay, properties nombor 6. Soalan tadi, example 20, example berapa tadi? Example 10 tadi ialah properties nombor 6 kita, which is kita boleh simplify kan. So we have log 232. Okay, so we have base 2. So kat sini kita kena usahakan untuk jadikan dia base 2. So 2 power berapa dapat 32? 5. 5. Okay, so log 5. And log 225 kat situ, so by using properties kat sini power boleh pindah depan. Log 22 ialah 1. So simplify dapat 5 teruslah. Step ni boleh skip eh, saya saja nak tunjuk. Just in case kalau ada yang tak faham. Okay, kat sini ialah log base 5. 625 ialah 5 power 4. Okay. So base dia dah sama dengan ini, kawan ni dah sama dengan kawan ni. Terus jadi 4. Okay. Okay. Lain sikit kat sini. 0.125.
0.125 kalau kita fikir 2. Susah sikit nak fikir. Okay, nampak macam susah lah. Tapi kita ubah sikit. Tekan kalkulator kamu. 0.125 tu sama dengan berapa sebenarnya? Satu per lapan. Okay, so sekarang dah nampak sikit idea. 1/8. So kat sini kita ada log 2 8 power -1. Okay, so kita boleh tukar log 2 to the power of 3. Jangan lupa negative 1. 1/8. Ya, 1/8. Nampak betul? Log lagging. -3 dekat sini. Sorry lah apa yang saya buat ni. Macam panjang pula. Sekejap saya pada balik. Kat sini ialah log 2 to power -3 lah. Okay. Saya harap semua orang boleh nampak dekat situ. -3. Okay. Boleh. So 1/8 ialah 8 to the power of -1. So kita dapat 2 to the power of -3. Okay. So simple. Last kali example 11 untuk log. Okay. Given log 2 equals to 0.301. Log 6 equals to 0.778. Okay. Kenapa dia bagi kat kita? Ini base 10 eh. Base 10. Tak kisahlah dia bagi base berapa pun. Apa yang kita perlu buat ialah kita cari dua ni. Log 36 dengan log 12. So kena gunakan properties dan gunakan 2 dan 6 ni untuk cari jawapan kita. Okay. Contoh dekat sini. Kita nak cari log 36. So kita kena wujudkan 2 dan 6 dekat dalam log 36 tu. Which is, kita tahu 36 ialah log 6 square. Okay, so ini yang paling senang lah, log 6 square. Okay, by using properties, 2 boleh bawa ke depan. So kita dapat 2 log 6. And basically kita dah ada jawapan untuk log 6 dekat situ. Kita just substitute je lah. 2 times 0.778, which is kat sini dapat jawapan dia ialah 1.556. Betul ke? Betul kan? Betul. Okay. Seterusnya, kita nak cari log 12. Log 36 boleh tukar jadi log 6 darab log 2 tak? Log 36 sama dengan log 6 darab log 2 tak? Betul atau salah? Okay. Ha? Betul ke salah? Tak, salah kata. Salah ke tak tahu, salah ke betul ke pun tak tahu. Dekat soalan tu kita buat log 36. Sekejap saya tulis sini. Log 36 is equals to log 6 square. Okay. Log 36 adakah sama dengan log 6 darab log 2? Salah. Salah eh? Salah. Yang betulnya ialah log 36 equals to log 6 darab dengan 6. Okay, nampak beza dekat situ. Log 6 darab log 2. Macam saya cakap tadi, jangan confuse. Kalau kat sini dah tertutup salah. Log darab dengan log. Mana boleh log darab dengan log? Okay, so ini salah. Right? Ini common mistakes lah. Okay. Miss, kalau jumpa log darab log macam mana lah tu? Kalau jumpa log darab log. Okay, betul. Good question. Log 2 darab log 3 sama dengan log 3. Contoh saya bagi. Soalan. Log 2 darab log 3 sama dengan log 3. So kamu nak selesaikan. Saya letaklah ada X kat sini contoh. Nak selesaikan soalan ni. Log 2x darab log 3. Tak boleh. Tak boleh sekali kan. Tak boleh jadi. Ya, tak jelas pula. Sini ialah x ah. Ini ialah darab. Okay. Tak boleh nak satukan. Tak boleh guna properties pun. Kalau dia tambah di sini baru kamu boleh satukan dia. So apa yang kita buat? Basically linear equation kita lah. Log 3 ni pindah sebelah. Which is pindah sebelah dia akan jadi bahagilah. Log 2x sama dengan log 3 bahagi dengan log 3. Okay, ha, dekat sini akan jadi equation lah. Nanti kamu akan belajar lagi dekat equation of log dekat situ. Okay, which is kalau kita teruskan, kita akan dapat log 2x is equals to 1. Okay,
cuba sikit, kita ada log 2x is equals to 1. Okay. So daripada sini macam mana nak cari x kita, kejap lagi kita akan tengok. Kalau sempat lah, saya tak sempat je. Boleh ke nak saya menjawab soalan kamu ke? Jawab, okay. Betul. Mestilah betul saya yang jawab. Okay, so log 12. Last question, log 12. Bukan log 6 darab log 2, ingat eh? Bukan log 6 darab log 2. Log 6 darab 2 terus. Okay, log ni dia dalam satu rumah. Okay, jangan pisahkan ahli-ahli rumah kita. Kita dalam satu rumah, mesti duduk satu rumah. So dekat sini, baru guna, boleh guna properties. Log 6 times 2 ialah log 6 plus log 2. Okay, so properties nombor 1. Log xy equals to log x plus log y. So basically kat sini, just substitute je lah apa yang ada dekat soalan tu. 301 dan jawapannya di sini ialah 1.079. Okay. Alright. So itu introduction untuk log kita. Ada soalan setakat ni? Tak ada soalan? Tak ada soalan. Okay. Alright. Bolehlah. Boleh. Okay. Bolehlah. Alright. So bolehlah kita teruskanlah. Tiga benda dah kamu belajar. Kamu belajar cert, kamu belajar index, indices, kamu belajar log. Ada tujuan kita belajar ni sebab kita nak selesaikan equation. Okay, by solving the equation, bila soalan kata solving the equation, maksudnya kita nak cari x lah. Tak kisahlah apa coefficient, apa variable yang dia suruh cari, x ke, y ke, z ke. Okay, kita nak cari nilai tu. So, semua yang kamu belajar, yang kita baru belajar ni, basic yang kita belajar ni, apa Amir baru nak masuk ni? Semua benda yang kamu belajar basic ni kita akan gunakan dekat equation. So ini ialah steps to do index equation, cert equation, logarithmic equation. Kalau kamu baca ini sahaja kamu takkan faham. Okay, kena baca ni dan tengok dekat soalan kita. Alright, kita akan tengok index equation. Saya rasa sempat untuk index equation je untuk hari ni. Okay, so kita tengoklah ada method dekat sini. How to solve index equation. Okay, apa contoh index equation? Contohnya kalau saya ada 5x contoh kalau saya ada 5 2x equals to 1 to 5 contoh. Okay, ada x dekat situ, which means kita nak cari x kita. Okay, itu contoh. So ada tiga cara untuk selesaikan index equation, which is the first one ialah by comparing base and index. Ini yang paling senang lah, comparing base and index. Kita terus tengok soalan kita. Okay, ini method satu, kita compare base and index. Nama pun compare. Bila kita cerita pasal compare, base kita mesti sama. Okay, method satu ni base mesti sama untuk kamu compare. Okay, contoh saya ada 5x is equals to 1 to 5. So 1 to 5 tu saya kena tukar kepada base 5 dekat sini, which is 5x is equals to 5 to the power of 3. Okay, so straightforward kita boleh comparekan kita punya power sebab base kita dah sama. So jawapan akhir kita ialah x equals to 3 dekat sini. Okay, right, cuba lagi. 27x plus 1 equals to 9x minus 1. Okay, dalam kepala kamu mestilah kamu dah tahu ini base apa yang paling senang kita boleh tukar. 27 kita boleh tukar power 3. X plus 1 equals to 3 square x minus 1. Okay, ingat ini sekarang balik semula kepada indices, basic indices kita. Apa yang kita kena buat? Okay, nak selesaikan ini, jangan lupa ini kena darab luar eh. Kena darab semua. So apa yang kita ada ialah 3x tambah 3 sama dengan 3, 2x tolak 2. Sentiasa akan ada yang salah dekat sini. So please check your answer. Okay, ramai yang akan buat 2x tolak 1 sebab terlupa nak darab. Okay, check again your answer. So, base dah sama. Base dah sama 3, 3, so kita boleh terus compare kita punya power. 3x tambah 3, 2x tolak 2. So dekat sini linear equation biasa je lah. 3x tolak 2x dapat x, negatif 2 tolak 3, negatif 5. So itu jawapan dia. Okay,
Lagi satu, kita tak cancel tiga ni eh. Kamu jangan buat dengan pen kamu. Kamu cancel tiga ni. Kita tak cancel tiga. Okay, kita tak cancel tiga. Kita sebenarnya lockkan dia. Okay, kita lockkan dia both side. Tapi itu nantilah cerita lain. Okay, so dalam cerita sekarang kita jadikan base sama, kita compare power. Tolong jangan cancelkan tiga kamu ni. Kita tak cancel dia. Okay. Okay, last kita cuba. 343. 343x square equals to 1 over 7, 1 minus 5x. Base berapa yang kita nak tukar ni? Anyone? 7. 7, betul. So yang ni yang nampak senang. Kita naikkan je lah dia kat atas. Negative 1 minus 5x. Okay. 343 ialah base 7 base. Sorry, 7 power. 3. Betul? Betul. Okay, 7 cube x square. Okay, so base dah sama. So tinggal compare je power kita. 3x square dengan ini. Yang tinggal negatif tu. 3x square sama dengan negative 1 plus 5x. Okay, so susun-susun. 3x square tolak 5x plus 1 equals to 0, which is kita jumpa quadratic equation. Cuba tekan calculator, dapat jawapan apa? EQN dalam calculator kamu. Apa jawapan dia? Perpuluhan, Miss. Perpuluhan, okay. Perpuluhan, jawapan bukannya salah, betul. Betul jawapan kamu. Okay, apa jawapan? Boleh sharekan dengan saya? X equals to? 1.434. Satu lagi? 0.2324. 232. Okay, alright. 24. Okay, betul, tak ada masalah. Tapi kalau kamu terus letak jawapan ni kat sini, ada satu step yang tertinggal, which is kalau kita ada equation, contoh 2x minus 1, contoh equals to 0. Okay, step yang penting dekat sini ialah tukar sikit equation kita, 3x. Okay, kalau kita tekan calculator kamu, kamu akan dapat dekat sini 3, 1 tambah tolak x equals to 1, x equals to negative 3. Okay, step yang di sini akan dapat markah. Okay, which is ini quadratic equation. Factorize kan? Kita factorize. Okay? So bila kamu dapat point, apa yang kita kena buat dekat sini ialah perlu ada apa tu? Kena ada apa? Siapa tahu? F10. Yesterday kita dah bincang dah ni. Kena ada apa? Ai. Ini factorization. So kalau dapat point dekat sini, kat sini kena ada apa? Guna yang formula tu. Formula. Okay. Nasib baik ada orang jawab. Kalau tak, saya ingat semalam tak ada orang pun dalam kelas saya. Quadratic formula. Okay. So kalau kamu jumpa quadratic equation, satu cara dia ialah factorization. Ada markah eh. Saya explain panjang kat sini sebab ada markah dekat sini. Sebab kalau kamu tak buat ni, kamu tak dapat markah. Okay. Satu ialah factorization. Kalau dapat jawapan decimal, maksudnya tak boleh factorize, kita kena guna quadratic formula lah. So basically quadratic formula kamu ialah x equals to negative b plus minus b square minus 4ac. Square root bahagi dengan 2a. Okay, saya tak payahlah tulis formula tu, kamu sendiri tahu formula dia. Okay. Jawapan nak tulis dalam in terms of set ataupun nak tulis jawapan apa yang ada dalam kalkulator, kamu tak ada masalah. Okay, sebab kita sebenarnya nak markah dekat sini je. Ini ada markahnya. Okay. And ada satu lagi cara untuk selesaikan quadratic equation, which is completing the square. Yang ini kamu akan gunakan nantilah. Dekat dalam topic function, kita akan banyak guna completing the square. Right. So, itu macam mana nak cari x. Jelas? Ada masalah? Dekat sini untuk method yang pertama? Jelas. Alright.
So seterusnya kita jelas. Lagi, saya ambil masa lebih sikit. Method yang kedua ialah by taking log of both side of the equation. So dalam indices sekarang ada log pula. Kenapa? Tengok method yang kedua. Sebab tadi method yang pertama kita kena jadikan base dia sama. Okay, kalau kamu tengok soalan D dekat sini, obviously 7 dengan 12 tak akan jadinya sama base dia. Okay, so tak ada cara pun untuk kita samakan base dia. So kita tak boleh guna method nombor 1. So apa yang kita boleh buat ialah kita guna method nombor 2, which is kita kena logkan dia both side. Dengan saya cakap log both side. In case kalau kamu jumpa soalan 7x equals to 12 plus 7 2x contoh. Kita log both side. Bukan kita log 7x sama dengan log 12 tambah log 7 2x. Ni salah eh. Dia punya perkataan ialah log both side. Maksudnya log sebelah kiri satu, log sebelah kanan satu. Okay, jangan banyak-banyak sangat. Jangan logkan setiap term. So kat sini kita ada log 7x plus 1 equals to log 12. Okay, kiri satu, kanan satu. Okay, contoh kalau dalam konsep kat sini, basically log 7x, log ini semua dalam satu kurungan. Okay, so sekarang properties of log yang kamu baru belajar tadi, power dekat sini boleh buat apa? Pindah depan. Pindah depan. Pindah depan. Semua x plus 1 dalam kurungan log 7 equals to log 12. Okay. Ada dua cara dekat sini. Boleh expand. Yang ni boleh expand eh. Dia akan jadi x log 7 plus log 7 equals to log 12. Okay. Itu satu cara. Ataupun kita nak senang, kita nak mudah, log 7 ni boleh pindah ke sebelah, which is jadi bahagi. So kita ada x plus 1 equals to log 12 over log 7. Okay, tekan je lah kalkulator kamu. Log 12 bahagi log 7. Dapat jawapan apa tu? Obviously akan dapat point lah. Berapa log 12 bahagi log 7? Tak ada kalkulator. Log 12 0.845, betul ke? Eh, salah. 1.277, betul? Betul. Okay. So X kita sama dengan minus 1, 0.277. Okay, so itu jawapan untuk X kamu. Okay. Alright, so method yang kedua senang je. Taking log both side. Log sebelah kiri, log sebelah kanan. Okay. Kita cuba soalan E. Alamak, tak ada. Okay, tak apa. Alright. X to the power of 2 over 3 equals to 100. Okay, so sekarang samalah. Obviously, X tu takkan base 10-nya. Takkan aku jadi base yang sama. So kita logkan both side. Log x 2 over 3 equals to log 100. Okay. Sama konsep dia, 2 per 3 bawa pergi depan. Log x. Okay, log 100 sama dengan berapa? 2. 2. Macam mana dapat 2? 10 power 2, 100. 10 power 2. Okay, ingat dekat sini kalau kita tulis log sahaja dia ialah base 10 dekat sini. So kat sini simply jadi 2. So 2 per 3 log x kat sini. Okay, so kita simplifykan 2 per 3 kita bawa pergi sebelah. Kita ada log x equals to three over 2 times 2. Sekejap eh, betul ke soalan saya ni? Okay, betul lah, betul lah. Alright, sorry, apa tadi? 2 divided by 2 over 3, kita dapat 3 dekat sini. Betul? 3 kan? Alright, so sekarang macam mana nak cari X kita? Betul. Macam mana nak cari X? Kasih pindah-pindah. Pindah-pindah. Which is balik semula kepada basic log kita tadi. Inilah yang kita akan guna. Daripada log sini nak jadi
ini. Okay, so kita tendangkan dia. So X, kat sini ingat ini ialah base 10. So X equals to 10 to the power of 3. Kat sini akan jadi 1000. Okay, so jawapan dia 1000 lah. Sebenarnya jawapan dia akan jadi 1000 dan negatif 1000. Okay, kenapa? Ah, itu saya serahkan kat kamu, homework untuk kamu fikir. Kenapa dia boleh jadi negatif 1000 juga? Okay, alright. Soalan F boleh buat sendiri. Which is jawapan dia ialah, saya tak ada jawapan dia. Nantilah saya bagi jawapan dia. Okay, alright. So, kita dah habis masa. Saya nak habiskan ni. Boleh ke? Tak apalah, nantilah kita habiskan ni. Okay, ada soalan setakat ni? Ada soalan? Tak ada soalan? Alright, tak ada soalan? Ya, Miss. Ya, ada. Okay, so tak ada soalan, tak apa. Kita berhenti di sini and then sebenarnya kita dah habis dah lecture. Tapi tak apalah, nanti kalau sempat kita akan buat extra lecture ke untuk kita habiskan sedikit je sampai 2.1 so that kalau next week jadual bertukar, pensyarah bertukar, kamu boleh habiskan sampai 2.1 lah. At least ni tak adalah tergantung. Okay, semua orang okay ke kalau saya buat extra lecture? Okay ke? Okay, Miss. Okay. Takkanlah tak okay. Okay. Alright, itu sahajalah untuk hari ini. Nanti kita sambung lagi dan sebelum tu untuk tutorial yang seterusnya saya nak untuk tutorial yang seterusnya saya harap kamu boleh buat soalan nombor 1, nombor 2 dan juga nombor 3A. Okay, nombor 1, nombor 2 dan juga 3A. Ini saya nak tengok dalam kelas mulai esok lah. Okay, boleh? Alright. Boleh, Miss. So, itu sahaja untuk hari ini. Boleh, Miss. Kanan, kita berpisah di sini. Thank you, class. See you, guys. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay. Thank you, Miss. Thank you, bye-bye. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Janganlah jerit. Thank you. Thank you, Miss. Thank you, bye-bye. Bye-bye, Miss. Bye-bye, Zidane.